Selamat datang ke UiTM Cawangan Selangor, Kampus Puncak Perdana, memperkenalkan barisan MVP Puncak Perdana. Orang je. Korang dah ready ke? Kami tahu Minggu Destini Siswa kali ini sungguh mencabar. Hey SDSK, sini jap. Kita orang perlukan bantuan korang ni. Kalau tak berjaya MDS kali ni. Korang, makan MB tak cukup. Kalau diorang lapar macam mana? Weh korang, ubat kita dah habis. Mana satu lighting untuk stage ni? Kat tangan kau tu benda. Oh, lah. Intake kali ni ramai tak? Sesi Oktober memang ramai dan di luar jangkaan. Tolong tayangkan slide, Pepin. Pasal Ikhwan Hari di tiket, Prof perlukan kita. Kita ada backup plan untuk slot lepas ni tak? Ada bos. MDS.